Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Seorang ahli parlimen PKR tampil mempersoalkan mengapa negara kini begitu terdesak untuk menjual sebahagian equity syarikat sepenting Malaysia Airport Holdings Berhad MAHB kepada sebuah konsortium yang dikatakan mempunyai hubungan dengan Zionis. Sedangkan selama ini, kata ahli Parlimen Pasir Gudang Hasan Abdul Karim, MAHB mampu menguruskan 38 buah lapangan terbang dalam negeri dan satu di luar negara. Kenapa kerajaan membenarkan penswastaan syarikat MAHB milik kerajaan Malaysia diswastakan sehingga 30% saham MAHB dijual kepada Global Infrastructure Partners GIP? Adakah dasar pelaburan negara seperti ini bersifat progresif atau regresif? Soalnya dalam satu kenyataan semalam, BlackRock, yaitu syarikat pelaburan multinasional Amerika Syarikat, pada Januari lalu mengumumkan ia dalam proses mengambil ahli GIP pada harga $3 bilion, kira-kira RM14 bilion secara tunai. Pengambil alihan itu dilaporkan akan dimuktamadkan pada suku ketiga tahun ini, yaitu bermakna antara Julai dan September. BlackRock adalah pengurus aset terbesar di dunia yang mempunyai hubungan rapat dengan Israel dan memiliki pegangan dalam syarikat-syarikat yang membekalkan senjata kepada tentara Israel. Dua minggu lalu, Gateway Development Alliance, GDA, sebuah konsortium yang terdiri daripada Khazana, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP, GIP dan Abu Dhabi Investment Authority, ADIA, mengumumkan tawaran untuk mengambil alih saham dalam MAHB yang belum dimiliki oleh Khazana dan KWSP. GIP dan ADIA akan menyertai konsortium itu di bawah usaha sama GIP Aurea. Sekiranya perjanjian itu dimuktamadkan, Khazana dan KWSP akan menguasai 70% MAHB, manakala GIP Aurea pula akan memegang 30% lagi. Memandangkan GIP memiliki 83.3% daripada GIP Aurea, kepentingannya dalam MAHB adalah 25% menurut The Edge. Seorang ahli parlimen PKR tampil mempersoalkan mengapa negara kini begitu terdesak untuk menjual sebahagian equity syarikat sepenting Malaysia Airport Holdings Berhad MAHB kepada sebuah konsortium yang dikatakan mempunyai hubungan dengan Zionis. Sedangkan selama ini, kata ahli Parlimen Pasir Gudang Hasan Abdul Karim, MAHB mampu menguruskan 38 buah lapangan terbang dalam negeri dan satu di luar negara. Kenapa kerajaan membenarkan penswastaan syarikat MAHB milik kerajaan Malaysia diswastakan sehingga 30% saham MAHB dijual kepada Global Infrastructure Partners GIP? Adakah dasar pelaburan negara seperti ini bersifat progresif atau regresif? Soalnya dalam satu kenyataan semalam, BlackRock, yaitu syarikat pelaburan multinasional Amerika Syarikat, pada Januari lalu mengumumkan ia dalam proses mengambil ahli GIP pada harga $3 bilion, kira-kira RM14 bilion secara tunai. Pengambil alihan itu dilaporkan akan dimuktamadkan pada suku ketiga tahun ini, yaitu bermakna antara Julai dan September.
BlackRock adalah pengurus aset terbesar di dunia yang mempunyai hubungan rapat dengan Israel dan memiliki pegangan dalam syarikat-syarikat yang membekalkan senjata kepada tentara Israel. Dua minggu lalu, Gateway Development Alliance, GDA, sebuah konsortium yang terdiri daripada Khazanah, Kumpulan Uang Simpanan Pekerja KWSP, GIP, dan Abu Dhabi Investment Authority, ADIA, mengumumkan tawaran untuk mengambil alih saham dalam MAHB yang belum dimiliki oleh Khazanah dan KWSP. GIP dan ADIA akan menyertai konsortium itu di bawah usaha sama GIP Aurea. Sekiranya perjanjian itu dimuktamadkan, Khazanah dan KWSP akan menguasai 70% MAHB, manakala GIP Aurea pula akan memegang 30% lagi. Memandangkan GIP memiliki 83.3% daripada GIP Aurea, kepentingannya dalam MAHB adalah 25% menurut The Edge. Seorang ahli parlimen PKR tampil mempersoalkan mengapa negara kini begitu terdesak untuk menjual sebahagian equity syarikat sepenting Malaysia Airport Holdings Berhad MAHB kepada sebuah konsortium yang dikatakan mempunyai hubungan dengan Zionis. Sedangkan selama ini, kata ahli Parlimen Pasir Gudang Hasan Abdul Karim, MAHB mampu menguruskan 38 buah lapangan terbang dalam negeri dan satu di luar negara. Kenapa kerajaan membenarkan penswastaan syarikat MAHB milik kerajaan Malaysia diswastakan sehingga 30% saham MAHB dijual kepada Global Infrastructure Partners GIP? Adakah dasar pelaburan negara seperti ini bersifat progresif atau regresif? Soalnya dalam satu kenyataan semalam, BlackRock, yaitu syarikat pelaburan multinasional Amerika Syarikat, pada Januari lalu mengumumkan ia dalam proses mengambil ahli GIP pada harga $3 billion, kira-kira RM14 bilion secara tunai. Pengambil alihan itu dilaporkan akan dimuktamadkan pada suku ketiga tahun ini, yaitu bermakna antara Julai dan September. BlackRock adalah pengurus aset terbesar di dunia yang mempunyai hubungan rapat dengan Israel dan memiliki pegangan dalam syarikat-syarikat yang membekalkan senjata kepada tentara Israel. Dua minggu lalu, Gateway Development Alliance, GDA, sebuah konsortium yang terdiri daripada Khazanah, Kumpulan Uang Simpanan Pekerja KWSP, GIP, dan Abu Dhabi Investment Authority, ADIA, mengumumkan tawaran untuk mengambil alih saham dalam MAHB yang belum dimiliki oleh Khazanah dan KWSP. GIP dan ADIA akan menyertai konsortium itu di bawah usaha sama GIP Aurea. Sekiranya perjanjian itu dimuktamadkan, Khazanah dan KWSP akan menguasai 70% MAHB, manakala GIP Aurea pula akan memegang 30% lagi. Memandangkan GIP memiliki 83.3% daripada GIP Aurea, kepentingannya dalam MAHB adalah 25% menurut The Edge. Mm-hmm.